Okey, jom melawat animal safari. Okey, Amirul. Amirul naik kereta api. Cucu, cucu. Amirul melawat safari. Cucu. Amirul nampak apa? Itik. Ada turtle. Ada Ultraman. Cucu. Ada dinosaur. Banyaknya dinosaur. Cucu. Ada Dumbo. Hai Dumbo. Bye-bye. Amirul naik flyover. Alamak, Dumbo dah jatuh. Alamak, Dumbo ni. Okey, Mami tolong. Okey. Cucu, Amirul naik flyover. Pergi jumpa penguin. Penguin adik. Jumpa itik lagi. Oh, alamak. Kereta api dah jatuh lah, Amirul. Okey, itik pun dah jatuh. Okey, cucu. Cucu. Okey dah. Bye-bye. Nak pergi rumah Atuk.